Setiap pagi, ayah sapu halaman rumah. Langkahnya perlahan tapi tetap sama. Mata dia tak pernah gagal pandang ke jalan depan rumah. Mungkin hari ni anak dia balik. Dalam bilik yang dah lama tak dibuka ada satu rak kecil. Atasnya mainan lama, kereta kecil warna merah, tayar dah longgar. Ayah lap habuknya perlahan seolah-olah takut rosakkan kenangan. Di dinding masih tergantung satu lukisan comot untuk ayah, saya sayang ayah. Petang itu, budak lelaki jiran main sorang-sorang depan pagar. Ayah duduk di tangga, pandang diam-diam. Wajah budak tu buat dia teringat anaknya. Dia hulur biskut, budak tu senyum lebar. "Terima kasih, Tok Ayah," katanya. Ayah senyum balik, tapi mata dia penuh rindu yang lama disimpan. Malam itu, ayah buka surat yang dihantar oleh orang yang dia tak kenal. "Saya jiran anak ayah di bandar. Dia selalu cerita tentang kampung. Tapi katanya belum bersedia nak balik. Maafkan dia, ayah." Ayah baca sampai habis. Tangannya pegang surat tu erat, tapi dia tak menangis. Keesokan harinya, ayah ambil mainan lama tu dan letak atas meja di ruang tamu. Biar semua nampak, biar dia nampak. Kalau dia balik, ayah duduk semula di tangga tunggu macam biasa. Ayah tak banyak cakap, tapi dia simpan segalanya diam-diam.